那至于在沙巴州选投票日当天出现症状或者是在隔离中心的沙巴选民呢，可以到投票中心履行公民责任，唯独确诊染疫的选民一律不能够出门投票。是的，虽然隔离中的选民可以投票，但是伊斯麦表示啊，选民要事先向县卫生局提出申请。此外，投票日前候选人的竞选讲座不能够超过30人，也只限一两个人走入选民家里来拜票。如果你是沙巴选民，准备在来临的星期六出门投票，那可要注意。国防部高级部长拿督斯里伊斯麦沙比里今天在例行记者会说明，投票日当天，选民将划分为四大类别，分别是普通选民、有症状的选民、隔离中选民和确诊选民。其实有人要求政府准许确诊病患在安全方式下履行公民责任，但是政府今天一决，所有确诊的沙巴选民一律不能出门投票，至于隔离者则要事先提出申请。Mereka boleh mengundi, dibenarkan mengundi, tetapi mesti membuat permohonan kepada pejabat kesihatan daerah PKD, pejabat kesihatan daerah supaya dapat ditentukan time untuk mereka dibawa keluar. Kerana untuk mereka pergi mengundi akan diuruskan oleh Kementerian Kesihatan berserta dengan SPR. Jadi mereka perlu maklumkan dulu. Mereka tak boleh keluar untuk pergi mengundi ikut suka hati mereka. Mereka akan dikawal dan juga waktu akan ditetapkan.至于健康无虞的普通选民，他们受促在选委会提议的时间完成投票，避免人群聚集。但是如果迟到，他们仍获准进入投票中心履行公民职责。此外，出现症状的选民也不受约束，他们将被安排在特设的投票站投下手中一票。为了避免沙巴再添感染群，选委会及政府也决定收紧竞选 SOP。 部长透露，尽管候选人仍获准挨家挨户扫街拜票，但是只能让一两个人踏入选民家里。另外，选委会建议竞选讲座现场不要超过30人，出席者也必须佩戴口罩，时刻洗手或消毒双手，并尽量保持肢体距离。部长也提醒，如果要打招呼，也要避免任何肢体接触。Dulu kita kata boleh, ada juga kita kata boleh salam, cara baru.Tapi Kementerian Kesihatan telah pun mengeluarkan nasihat bahawa bersentuhan seperti ini pun tidak digalakkan. Jadi yang penting adalah hanya menunduk, tunduk saja. Memegang dada dan tunduk. Itulah persalaman cara baru yang sepatutnya digunakan.近来有网络红人打算利用卫生部隔离手环来作弄民众，部长警告，如果隔离者带着隔离手环出门，等同违令，而如果不是隔离者却利用卫生部的工具欺诈他人，也是触犯法律，警方将会采取行动。他劝请民众不要借此寻乐，因为人命关天。